Ada orang ni dia terhalang dia ilmu, orang mengajar dia lari. Tapi tak kosek. Nak belajar pun belajar lah. Tidak kosek. Ada orang yang terhalang daripada majlis ilmu, dia tukang kaca majlis ilmu. Sebab apa? Nabi kata dah akan diteguhkan ilmu daripada mereka yang tertakdirkan pada azal, orang yang celaka, ahli neraka. Baik jahat, iman ta'ah, kufur maksiat, syurga neraka telah dikodok kalau pada azal, mustahil berubah. Mustahil berubah sama sekali bahagian masing-masing. Tuan kendok kebaikan, kebaikanlah. Tuan kendok kejahatan, kejahatan tu pada hakiki. Jadi mana tak dah sama ada bahagia ataupun orang tu orang yang celaka. Ha, jadi orang bahagia dia meniti tiang-tiang sirat belah kanan, orang yang celaka meniti tiang-tiang sirat di sebelah kiri. Orang celaka, orang yang bahagia ahli syurga, orang yang celaka ahli neraka. Kesemuanya mesti lalu di atas siratul mustaqim. Semua akan lalu. Sebab syurga seberang sana. Para anbiya tak akan terima catatan amalan, tak ada hisab, tak ada mizan. Sirat kena. Sirat kena. Anbiya, nabi-nabi, orang masuk syurga tanpa hisab, mereka tidak akan menerima catatan amalan. Mereka tidak akan dihisapkan, mereka tidak akan dimizankan. Tapi sirat mereka kena lalu. Sebab apa? Sebab syurga seberang sana. Nak ke syurga mesti lalu titiang sirat. Nak ke syurga mesti lalu titiang sirat. Ni dengar orang mengajar seumpama ni, dia wak main, wak gurau. Dalam bab akidah pakai raib ni, raib belakalah ni. Ha ni tak boleh buat gurau main. Tak boleh gurau main ni. Dia gurau macam mana? Ha, dah oleh kerana tiang-tiang sirat akan dibentang di belakang neraka jahannam, syurga seberang sana, nabi-nabi pun akan melintasi, mereka yang masuk syurga tanpa hisab pun akan melintasi sebab syurga seberang sana. Dia gua macam mana? Ha ni. Dia gua kena kopi. Ha, nak buat jahat kena buat jahat sungguh-sungguh. Jangan buat jahat sikit-sikit. Kena buat jahat sungguh-sungguh. Buat jahat sungguh-sungguh macam Yahudi laknatullah tu lah. Ha tu buat jahat sungguh-sungguh dah tu. Itu dua kali tau. Kena buat jahat sungguh-sungguh. Biar Tuhan marah sungguh-sungguh. Biar Tuhan geram sungguh-sungguh. Tuhan nak marah sangat-sangat ni sebab dia jahat sangat-sangat ni, Tuhan pun ambil, Tuhan pun nak capok dan neraka, telajak masuk syurga seberang sana. Dia gurah gitu. Dah dia dengar dia mengajar kan, neraka dibentangkan tiang sirat, syurga seberang sana. Jadi bila dia buat jahat sungguh-sungguh, Tuhan nak marah sangat-sangat, Tuhan ambil dia, Tuhan capok dan neraka, telajak, terkuat, termasuk dalam syurga, dia kata. Ha ni yang main dah gini boleh rosak akidah. Di waktu Tuhan ni macam dia. Geram tengok, tengoklah tengok ayam ke apa ke geram. Dia pun ambil batu, dia pun gandeng. Gandeng mai dak bali. Ha, tak ada kena ayamnya. Kena cermin kereta eh. Apa? Dah geram sangat. Jadi baling tu kuat sangat, tak kena ayam, kena cermin kereta. Ya Tuhan macam gitu pun kali. Jahat sangat dia, Tuhan geram ke dia, Tuhan ambil dia, Tuhan campur dengan neraka, terlebih kuat campur, akhirnya terpelanting masuk syurga. Sebab syurga seberang sana. Ha, dia buat geram dia gitu. Kemudian dia buat Tuhan ni macam dia. Ha, ni. Sebab apa? Fahamlah, syurga seberang sana sungguh. Titiang sirat akan dibentang di atas
belakang neraka. Maka para anbiya yang akan masuk syurga akan melintasi, akan melintasi yang sirat, melintasi belaka. Mana syurga seberang sana, iaitu sirat ni jambatan, jambatan yang dibentang di atas neraka supaya dijemberang. Nah ni dijemberang, kalau kita kot jemberang kepada syurga, sebab syurga sebelah sana, supaya dijemberang, dijemberang kalau kita kot, ataupun supaya diseberangi gitu. Seberang-seberang tu lah tu. Kapung tu kan seberang baru. Seberang lah tu. Mana pun seberang. Ini menyeberangi. Sini. Supaya dijemberang kepada syurga. Kemudian hak titiang sirat tadi tu. Memanglah rupa asal dia, jarak dia. 1000 tahun naik, 1000 tahun tengok, 1000 tahun ala keturung. Tapi yang melintasi itu dok samalah. Yang melintasi dok sama. Ada yang melintasi itu apa-apa? Sepantas kilat. Ada dia. Sepantas kilat. Mana apa ni? Lah gitu tau. Sepatah kilat cepat. Ada yang seumpama berkenderaan, berkuda. Ada yang berjalan, ada yang merangkok. Oh, macam-macam lah. Ada yang merangkok tu, ada yang apa? Ngesok panggil. Ada yang ngesong. Mana apa ni? Kelakuan yang tok sama. Yang melintasi tu. Yang melintasi tu kelakuan dia tok sama. Sepantas kilat. Berkenderaan. Dia. Amalan lah kilat tu. Di antara yang akan jadi kenderaannya adalah umpama khairah masjid tu akan jadikan kenderaan mentiatil serok ke syurga. Umpama binatang yang kita buat ibadah korban akan menjadi kenderaan bawa mentiatil sirat. Kan biasa dengar tu kan, ibadah korban, kelebihan ibadah korban, mana binatang korban tu akan membawa orang yang melakukan ibadah melintasi titiang sirat. Ibadah korban pula jangan duduk reka lah pulaknya. Ada pula kata ibadah korban ni kalau kita ambil satu bahagian daripada 7 bahagian tak boleh jadi kenderaan lagi. Dia kata kena cukup 7 bahagian seekor lembu barulah jadi kenderaan. Kalau gitu ambil kambing lalulah seekor, siap lalu tu. Dan ni lembu 7 bahagian. 1 bahagian tak boleh di kenderaan sebab tak cukup seekor. Oh, kalau gitu ambil kambing lah tu. Ambil kambing mahal. Kan itu? 1 bahagian lembu dengan seekor kambing, mahal seekor kambing. Mahal seekor kambing. Dok, 1 bahagian pun jadi kenderaan dok. Bukan nanti nak 7 bahagian. 7 bahagian tiap-tiap tahun ambil bahagian. Tu lagi comel. Yang akan jadi kenderaan juga. Bacaan. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Akan dijadikan burung yang akan bawa melintasi titiang sirat. La haula wala quwata illa billah. Tak ada daya upaya kita nak meninggalkan maksiat, nak mengerjakan ketaatan, melainkan kesemuanya datang daripada Allah
Subhanahu wa ta'ala. Nak meninggalkan maksiat, dosa besar jahil fardu ain. Nak meninggalkan, tak ada daya upaya melainkan kesemuanya datang daripada Allah. Nak belajar ilmu fardu ain, sebesar-besar kewajipan, terutama fardu akidah, tak ada upaya melainkan semua itu datang daripada Allah. Ada ni. Nak meninggalkan maksiat, dosa besar jahil fardu ain. Kalau tidak datang dari qada qadar Allah taufik hidayah, tak. Dosa besar jahil fardu ain juga ada je. Dosa besar akidah salah juga tak tahu je. Mari masjid wa amal sunat. Iman apa tak tahulah. Tak sihat maknanya. Tak sihat. Mari masjid wa amal sunat. Semayang fardu rumah boleh semayang. Berjemaah fadilah. Bukan syarat sah semayang. Nak semayang sunat. Lepas tu, mengekali dosa besar jahil fardu ain. Dosa besar akidah salah. Dosa besar semayang tidak sah. Dosa besar riak wujud takabur. Nak main apa sebenarnya? Tak ada daya upaya. Kalau bahagian dia gitu, gitulah siapa ke mati. Hakiki dia gitulah. La haula wala quwata illa billah. Kita boleh meninggalkan maksiat, dosa besar jahil fardu ain. Boleh mengerjakan ketaatan yang besar, belajar fardu ain. Hak Tuhan belaka. Nak riak kok mana? Nak ujuk kok mana? Nak takabur kok mana? La haula wala quwata illa billah. Tak ada riak ujuk takabur. Hak Tuhan belaka kebaikan tu. Ini besar ni baca. La haula wala quwata illa billah. Disunatkan perbanyak. Baca la haula wala quwata illa billah ni. Disunatkan perbanyak. Bukan hanya ketika hayya ala salah. La haula wala quwata illa billah. Hayya ala falah. La haula wala quwata illa billah. Bukan waktu je. Ni waktu je baca tu. Jawab azan. Dah baca la haula wala quwata illa billah. Kan orang tua-tua kan. Apa-apa. La haula wala quwata illa billah. Apa-apa? La haula wala quwata illa billah. Nak marah pun? La haula wala quwata illa billah. Budak ni nak kena nyakit ni. Tapi sebelum kata nak kena nyakit, la haula wala quwata illa billah. Nak kena nyakit budak ni. Memang disunatkan perbanyak. Tok Bila panggil hayang lah solah tu. Kita duduk dalam masjid, awal dia Tok Bila aja. Kita berjawab mana? La haula wala quwata illa billah juga. Kita ada masjid awal tu. Pak Tuhan Melaka eh. Bukan orang kita pun. Kena jawab mana? Tu bila kata hayam la solah. Kita berjawab. Aku mayam ada mu lagi eh. Jawab gitu. Tak kita mayam ada dia kan? Ada. La haula wala quwata illa billah. Ha, kalau kemah mulai orang ni. Tak ada lah riak. Ujuk takabur. Sebab apa? Pada diri kita semuanya daripada Allah Ta'ala. Akan dijadikan burung yang akan bawa melintasi titian sirak. Itu kata hak melintasi sirak ni tak sama. Ada yang sepantas kilat melintasi titian sirak. Ada yang seumpama angin yang kencang. Ada yang terbang seumpama burung. Ada yang melintasi seumpama kuda lomba, kuda yang laju. Ada yang melintasi tiang sirat dengan apa ni? Hunggah. Faham hunggah? Berlari laju tu lah. Hak kuda lomba laju lah. Dia ni bukan kuda lomba. Hunggah. Faham hunggah? Berlari laju. Mana? Ke hunggah masuk. Betul tak? Mana bentang siorok ni? Dalam keadaan hunggah. Dalam keadaan berjalan. Ada hok hunggah. Ada hok berjalan. Hunggah cepatlah sikit. Kalau berjalan lambatlah. Tak sama kelakuan. Hok hunggah.
Berlari lajulah. Hak kuda lomba, hak tu tak boleh nak lawan hak tu. Ke kuda dengan orang berlari laju tu kalau berlawan mana menang? Ada tak? Tak ada dalam video. Kuda laju sebelah. Mana ni? Apa? Usimbuk apa tu? Hak lagi laju tu. Kalau letak dua sebelah-sebelah tu, mana menang? Menang kuda dah. Kuda laju ni laju sungguh lah. Kuda lomba. Ada yang unggah, ada yang berjalan, ada yang mengesok. Macam-macam lah. Ketika meniti titiang sirat. Dan siapa ada amalan yang cukup, nescaya terus ke syurga dengan bahawa dia lepas meniti titiang sirat. Dengan bahawa amalan itulah yang akan bawa dia melepasi titiang sirat terus ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan siapa amalan tidak secukup, dia jatuh ke dalam neraka. Dia orang beriman tapi dosa banyak, amalan tak cukup, dia akan jatuh ke dalam neraka jahanam. Kalau orang kafir, orang kafir tak ada amalan. Orang kafir tak ada amalan. Buat baik sekalipun tidak ada pahala. Orang kafir tak ada amalan. Tapi walau macam mana pun, orang kafir tetap melintasi tiang sirat. Patra kita ni, sekalian manusia, walau kafir sekalipun, akan melintasi sirat, tapi melintasi macam mana, setakat mana, tak tahulah. Benda ni. Kalau masalah kata amal cukup, amal tak cukup ni orang beriman. Orang beriman, tapi amalnya tak cukup, dosanya banyak, dia akan jatuh ke dalam neraka jahanam. Yang akhirnya akan ke syurga Allah. Selepas dia duduk dalam neraka jahanam sekadar dosa yang dia ada. Dia gitu. Amalan cukup orang beriman, amalan tidak cukup pun orang yang beriman. Ini bicara berkaitan dengan titiang sirat yang wajib kita i'tiqad, wajib kita berpegang di akidah, termasuk di dalam rukun iman yang kelima. Kalam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalam hau bukan telaga Kausar. Telaga Kausar itu dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ini hau kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara yang wajib kita imani. Ini kena peringat ni. Dan wajib kita i'tiqad bahawasanya orang mukmin pada hari kiamat akan minum sekaliannya pada air kolam Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini wajib i'tiqad juga ni. Dipanggil telaga Haud. Bukan telaga Kausar. Telaga Kausar di dalam syurga. Di dalam syurga. Adapun telaga Haud ni, satu pandangan sebelum titiang sirat, satu pandangan selepas titiang sirat, sebelum masuk syurga. Ini di antara wajib kita nak tekak. Kena ajar kepada anak cucu kita. Sebelum titiang sirat, orang yang beriman akan minum dahulu titiang sirat, telaga Haud. Orang yang beriman akan minum telaga Haud ni, walaupun dijatuhkan dalam neraka jahanam kemudian. Sebab akhirnya akan ke syurga. Adapun telaga Kausar dalam syurga betul-betul. Ini telaga Haud ni. Di antara yang wajib kita i'tiqad. Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Ada telaga kolam Nabi SAW. Dia panggil telaga Haud. Bukan telaga Kausar. Kausar kita imani. Tapi Kausar di dalam syurga. Telaga Haud ni sumber airnya daripada telaga Kausar juga. Sebab tu ada setengah ulama mengatakan telaga Kausar ni, telaga Haud ni sebelum, selepas titiang sirat. Ada setengah pandangan.
Sekarang mana tekam sebelum dia tersirat. Tapi tempat di mana waktu ulama berbeza pandangan. Yang pentingnya kita i'tiqad yang akidah kita bahawa ada telaga haud bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kena peringat ini. Sebab ada jugalah berkait dengan akidah yang kurang diceritakan kepada kita. Kausar, inna a'tainakal kausar. Itulah ayat Quran waktu. Ini hak telaga haud Nabi sallallahu alaihi wasallam yang datang daripada hadis yang sahih. Adapun telaga kausar itu dalam ayat Al-Quran. Telaga kausar kita wajib imani, telaga haud kita wajib imani. Wajib beriman ada kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.